Dah lama tak datang mancing sini. Hari ini nak cubalah mancing kat sini. Mancing ikan haruan. Tengok nak cuba macam mana. Hari ini nak cuba cara tradisional. Kalau dapat. Okay, mula-mula kita nak buat batang pancing dulu. Saya akan gunakan pelepah kabung ni untuk buat batang pancing. Okay, kita buat lubang dulu. Nanti nak letak pancing kat sini. Barangkali dah kena ni ikan ni. Oh, nanti kita tengok. Ah, oh, tu dia. Dah nampak dah. Ah, oh, tu dia. Okey, ni dia. Ha, siko dah dapat. Tapi kecil lagi. Nak lepas lah kot. Okey. Dah. Ada ikan kot. Tengok dia. Ada tak? Alamak. Lepas. Okey, sudah dapat lagi satu. Alhamdulillah, hari ini saya dapat 2 ekor ikan haruan daripada lokasi ini. Nanti kita cuba kat lokasi lain pula lah.